Recording in progress. Okay, so <coughs> dalam video ni kita nak tengok sebenarnya ciri-ciri berkenaan dengan image. Maksudnya macam mana kita nak describe sesuatu image tu. Okay, jadi kalau tengok dekat sini, okay, kalau kita tengok dekat sini, ini sebenarnya dalam kehidupan sebenar macam mana rupa, objek, kanta dan image. Macam contoh kat sini, lampu ni, uh, lampu kan, lilin. Ah uh, lilin ni kita kira dia sebagai objek. Okay, lilin ni kita kira dia sebagai objek. So lilin ni dia ada cahaya lah kan. So cahaya ni bila lalu dekat kanta ni. Okay. Kan sebab dia kanta. Korang ingat tadi awal dalam video sebelum ni kita kata okay apa beza kanta dengan cermin. Kalau kanta maksudnya cahaya boleh lalu kan. Ha, jadi cahaya tu boleh lalu. Sebab tu lah kita dapat image dekat belakang tu. Kan. Jadi sekarang ni image tu adalah kalau korang tengok bentuk api tu sendiri. Okay cahaya yang datang daripada api tu daripada lilin tu. Bila sampai dekat situ dia akan ke belakang. Okay dan hasilkan image. Jadi dalam video ni kita nak belajar macam mana nak describe Ataupun macam mana nak uh, perihalkan ciri-ciri image ni Macam contoh kalau tengok kat sini eh image ni kecil ha, Ini besar pula So macam mana perkataan apa yang kita nak guna untuk describe benda-benda ni Okay Jadi sekarang ni untuk pengetahuan korang kita ada tiga Okay kita ada tiga ciri-ciri image Okay Jadi yang pertama sekali Oh dekat sini kita tengok Okay Tengok eh. Satu, dua, tiga. Okey. Setiap kali soalan, okey. Dia boleh tanya ciri-ciri. Kalau dia minta ciri-ciri yang penuh, maksudnya ada tiga ciri-ciri korang kena bagi. Okey. Jadi, kita tengok yang nombor tiga dululah. Cikgu rasa dia paling senang nombor tiga. So, kita ada dibesarkan sama saiz dan dikecilkan. Magnify, same size and diminished. Okay, ini serius cakap ekologik. Maksud cikgu ekologik, tengok eh, contoh eh, soalan. Nyatakan ciri-ciri image yang terbentuk di bawah. Kita tengok nombor satu. Characteristics of image. Okay, tengok nombor satu. Ni objek. Ini image kita. Ni objek, ni image kita. Jadi, cuba tengok image ni. Kalau dibandingkan dengan objek. Okay, adakah image ni jadi lagi besar? Lagi kecil? Atau sama je size dia? Nampak tak? Ini objek. Okay, ini image. Jadi, image ni adakah size dia lagi besar daripada objek? sama je dengan objek ataupun lagi kecil dari objek. So kalau tengok dekat sini, dia lagi kecil lah kan. Kalau tak percaya ambil pembaris ukur lah. Ha, ini ketinggian objek. Ini ketinggian image. Jadi image ni saiz dia lagi kecil. Jadi karakteristik dia adalah diminished lah. Okay. So dekat sini karakteristik dia adalah lebih kecil ataupun diminished. Okay. Alright, sekarang kita tengok yang kedua. Songsang ataupun tegak. Inverted atau upright. Songsang tu dalam kepala korang bila kita kata okay perkataannya adalah songsang. Inverted. Apa yang kita bayangkan? Mesti kita bayangkan terbalik kan? Jadi tengok dekat sini objek ni dekat atas. Image ni dekat bawah. Jadi kalau atas satu, atas satu dekat atas, satu dekat bawah dalam kepala korang dia tegak ke songsang? Upright ke inverted? Cuba fikir logik sekejap. Okay, so kita boleh nampak satu dekat atas, satu ke bawah terbalik kan? So kalau terbalik maksudnya dia adalah songsang ataupun inverted. Jadi dia adalah inverted kat sini ataupun songsang. Okay. Alright. Lepas tu kita tengok satu lagi adalah ha yang ni. Okay. Untuk yang ni maya dengan tegak eh sorry maya dengan nyata ataupun virtual dengan real ni. Okay. Kalau nak hafal. Kalau nak hafal cikgu ajar. Bahasa Melayu eh. Matematik, sains. Ah sudah. Apa pula ni kan? Okey, matematik sains. Kalau dia maya, mesti dia tegak. Okey, matematik sains. Kalau maya, mesti tegak. Kalau songsang, dia mesti nyata. So, matematik sains. Kalau maya, dia mesti tegak. Kalau songsang, dia mesti nyata. Okey, jadi dalam kes kita tadi, okey, kenapa uh, kita kita tengok dia ada songsang kan? So, kalau songsang, mesti nyata. Okey, so dia nyata, dia adalah real. So nyata, somsang dan kecil, real, inverted dengan diminished Okay, so kalau siapa-siapa yang tertanya apa maksud Apa yang dimaksudkan dengan nyata tu, nyata tu maksudnya Okay, kalau soalan tanya definisi ya ha, Ini cikgu lupa pula nak tulis kat sini, tak apa korang tulis ya Definisi untuk image nyata adalah image Boleh terbentuk Di atas skrin Okay, image can be formed on screen. Kalau dia tanya definisi. Okay. Hmm. Kalau macam tu Maya macam mana? Ha, terbalik je lah. Tidak boleh. Terbentuk. Image cannot be formed on screen. Okay. Itu adalah cara kita jawab soalan ini. So image boleh terbentuk atas screen dan tak boleh terbentuk. Okay, apa maksud dia? Okay, ni definisi dia tahu. Kalau soalan tanya apa yang dimaksudkan dengan image maya, itu ha, jawapan dia. Okay, so dari pemahaman lah macam mana kita nak faham maksud ayat tu korang tengok kat sini. Okay. Ini objek. Ni kanta. Ni image. Okay. Ni image. Ni lah screen. Bila korang tengok kat sini nampak tak? Image tu ada tak dalam atas screen? Ada kan? So maksudnya nyata lah. Okay. Dan kalau korang perasan macam contoh ni lagi jelas kan? Okay, benda ni terbentuk atas screen. So, kita tahu dia adalah nyata sebab definisi tadi. Okay, it can be formed on screen. So, dia adalah real image. Jadi kalau perasaan nampak tak api ni Terbalik ke tegak? Kalau macam ni lah rupa api Macam mana ni tegak ke terbalik? Ha, songsang kan? Ha, so betul lah So songsang sebab dia adalah nyata lah Okay dia adalah inverted image Jadi kalau dia apa? Maya pula macam mana? Okay Maya nanti kita akan tengok dekat dalam uh, kanta pembesar pun punya penerangan. Okey cikgu rasa cikgu akan explain dekat kanta pembesar punya penerangan. Okay, buat masa ni macam terima dulu. Point dia adalah kalau nyata dia boleh terbentuk dekat screen. Okay. Anyway, kalau tengok dekat sini. Ah, okay. Ciri-ciri image tadi ya. Eh, sambung. Yang pertama tadi adalah nyata songsang dan dikecilkan. Dia inverted dan diminish. Jom kita tengok nombor dua. Ah, fikir tak? Fikir-fikir. Sebelum cikgu jawab, korang jawab dulu. Apakah ciri-ciri image untuk nombor dua? Saiz dia macam mana? Uh, size dia dikecilkan Kecil ataupun diminished Tapi tengok Objek ke atas, image pun ke atas So dia adalah tegak Okay dia adalah upright Dan kalau tegak Mathematics, science, MT. Kalau tegak mesti maya Okay maya adalah uh, virtual lah okay, Kalau untuk bahasa Inggeris uh, Infrared dengan UV tak tahu lah korang pada lah ingat tapi point dia adalah kalau macam cikgu lah yang cikgu boleh kata IR UV sebab inverted dia adalah real upright dia mesti virtual. So infrared dengan ultraviolet IRB ataupun matematik dengan sains. Ah, apa pandai lah yang penting ingat jangan terbalik. Okay nombor tiga. So nombor tiga kalau tengok dekat sini objek dia kat sini image dia kat sini. So nampak tak fuh image dia makin lama makin besar. So image dia dibesarkan. Okay, dibesarkan maksudnya magnified lah. Lepas tu dia satu ke atas, satu ke bawah. So, dia adalah songsang. Dia adalah inverted. So, kalau inverted, real ke ataupun virtual? So, kalau inverted, dia adalah real. Kalau songsang, dia adalah, eh, jap, songsang dia adalah nyata lah kan? Ha, nyata. So, ni adalah nyata, songsang dan dibesarkan. So, itu adalah cara kita nak describe image. Okay? Jadi, point dia dekat sini adalah ciri-ciri image memang akan ada tiga. Okay, ciri-ciri image memang akan ada tiga. Cuma dipenslah soalan tu tanya berapa. Okay. Jadi uh, kalau tengok apa-apa pun korang tengok image dia. Image dia makin besar, makin kecil ataupun sama saja. Lepas tu tengok objek dengan image satu atas, satu bawah ke ataupun dua-dua sama. Okay. Lepas tu kalau lah dia tegak, confirm dia adalah maya. Kalau dia uh, virtual mesti upright. Lepas tu real mesti inverted nyata mesti songsang. Jadi korang ingat itulah dan definisi tadi. Okay. So itu adalah ciri-ciri image Tapi ciri-ciri ni kita tahu sebab cikgu dah bagi dah Ni image Okay Ini image Ini image Tapi kalau tak bagi siapa pula nak tahu Kan macam mana kita nak tahu image kalau dia tak ada kat situ So cara dia adalah kita kena belajar lukislah ha, Rajah Sina kanta Cembung Maka free ni lah bagi cikgu dia agak free lah markahnya Sebab apa? Sebab Dia macam lukis je lah Ah macam tu. Dia macam lukis sajalah. So nanti cikgu akan ajar korang cara yang cikgu belajar daripada seorang cikgu dekat SPM Flix. Korang boleh tengok uh, cari balik video dia. Okay tapi inilah kredit kepada beliau. So tapi video ni dah panjang sangat. Jadi kita tak akan tengok dekat sini. Cikgu akan ajar dalam video yang seterusnya. Alright so apa-apa pun. Terima kasih semua. Jangan lupa study dan buat soalan lah. Okay ingat tau video ni semua ni dia penerangan secara asas. Okay tolong buat latihan untuk pastikan korang betul-betul faham dan ingat okey siapa buat dia dapat awal tak gaduh alright so itu sahaja untuk video kali ni terima kasih assalamualaikum